Sengaja tu. Dia letak. Hilang telur, telur bro. Telur sudah hilang tu. Telur berada hilang bro. Ha, ni jiga miri kan. Okay. Nak sangat. Go, go, ha. Go. Pam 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 pam. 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 Sudah mau dekat sudah. Usaha. Okay, dah sampai Belon. Okay, go, go. Agi hidup, agi ngeloban. Wuih, tali bersimpul loh tu. Huh? Tali bersimpul. Tu, tu, tu. Dah tarik, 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 tarik je. Ha, tali bersimpul. Tarik je, Sean. Masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk tu, masuk terus. Jangan, jangan masuk tu. Tarik, tarik. Tarik, Sean. Sean, tengok ni, Sean. Ha, tarik, tarik, tarik je. Jangan, jangan peduli pasal tali bulut. Masuk je dulu. Nanti baru adjust. Layaran dekat situ. Layaran dekat sana, sana. Menggigil lah, brother. Menggigil. Menggigil man. Tolonglah lo. Ni kat rumah lu apa? Halo. Sudah nampak, sudah dekat. Hari ni trip kita orang ni macam. Semoga ada manis-manis untuk semua orang. Redah Custer, Kamil, Zack. Kamil, Zack, ada Lady Angler, ada Sean dari Miri, Jiga Melaka, Jigi Miri, Jigi Miri. Ha, dia kena bully dengan layaran. Biasa-biasa macam biasa lah. Jongle Malaya, Jongle Malaya. Mas Bro. Oh, sudah dekat, man. Woo. Ni, live sini ni. Layaran. Woo, tarik ni. Ni, kocok dulu. Layaran, layaran. Mantap. Mantap. Sembai, sembai, sembai. Okey. Ha? Baik. Ini dah. Ini dah. Ada kain tu, kain tu. Tolah, tolah. Besar ke? Boleh tahan? Tahan. Pecah rekod, pecah rekod tahun lepas. Tompat, tompat saya. Wah, tompat saya pun tengok live ni. Wah, terbaiklah tompat. Ni yang saya sayang tempat saya ni. Biasa. Okay, standby. Okay, Sean, standby Sean. Okay, Sean, panas sini Sean. Mantap, brother. Mantap. Mas bro, mantap. Yeah.